Wow, long time no see. Nak drift ke tak? Kita tengah tunggu supercar parade. Ada Pop Ming, guys. Hey, Ming. Sihat, Ming? Dah, sihat tak? Dah. Mana drone? Ambil aku tolong lah. Huh? Ambil move. Ha, aku nak masuk konten. Boleh, boleh. Ada atas, Ming. Supercar parade. Sorry, guys. Pop Ming, happy birthday. Ambil aku. Ambil ni. Ambil, ambil, ambil. Lami, lami, lami. Lami, lami, lami. Siapa tak ada tiket tak boleh masuk. Siapa ada tiket tak boleh masuk. Siapa ada tiket boleh masuk. Tak boleh masuk. Mana kereta ni, guys? Tak nampak pun. Lagi habis bateri ni lagi. Sekejap eh korang. Pagi-pagi dah pagi. Ha? Aku tak tahu lah nampak satu tu. Okay, guys. Macam yang korang nampak, sekarang dah pukul berapa? Ah, Pok Ming. Apa hari? Smart. Ya Allah. Tengok Laming. Ha, Laming. Laming tak perlu tiket. Masuk je. Oh, perlu tiket juga. Allah. Sorry, guys. Mana satu tangan aku nak buat live, mana satu tangan aku nak control drone. Ha? Nak tengok Fahir, nak tengok Fahir lah tu, Fahir. Eh, hey, Garaj. Hey, Garaj kah? Hai. Hai semua, terima kasih yang lupa datangnya. Hari malam ni, malam ni sampai jam 10 sejak. Mak datang kamu. Datang ke Bapak Eh. 11 lah. Ha? Oh, 11, sorry. Salah info. Jam 11 malam, lepas tu kami ada bikin order. Datang ke tempat Pak Eh dengan Emni. Okey, bye-bye. Okay, guys, itu daripada Pak A, daripada saya. Yang mana datang, yang apa datang lagi. Okay. Datuk mana? Where are Rina? We, I don't know. Where is Rina? I don't know. My drone where? Oh, up in him. Ayo. Okay, jom. Tengok, jangan tengok saya, tengok depan. Sedialah suasana di sekitar. Sekitar, apa nama? AI Fest 2020.